Jom kita ke. Oh, Syatira, ya Allah. Kenapa you ingat Syifa ke? Jom panggil. Bawa you orang sekali. Jumpa Hakim. Rasa lupa lah. Tak ada, selalu. Hakim mana? Today is the day we're gonna go out there. We're gonna shoot some video clip for Malaysia Merdeka song. I'm so excited. Without further ado, let's get into this. Let's get crazy. Peace. Yeah. Thank you. Yes. I'm an old man already, but yeah, it's okay. Still awesome, by the way. Oh, damn. Can I give you a support? Thanks, man. Okay.
simpanan di atas. Merokok dilarang dalam penerbangan. They were setting the track and we're going to start shoot soon. Tak saya seorang ambil ah. Tak, tak. Ni macam selfie, macam macam bercak, bukan macam cakap-cakap je. Hai. Hai. Ah. Ni apa bang? Dia panggil apa? Ni Segway. Apa? Segway. Segway. I would love to have that Segway soon. Okay? Sabah tiket flight mahal lah. Ah, itulah. Abang angkat kat sekarang jalan sibuk. Hello. Izzat, yang akan nyanyi dengan lagu Setia Anak Malaysia. Hai. Do like this. Ya. Yeah. Yeah. Take picture. Eh, sorry. Hello. Hi. You're from China. Abang paling rajin sekali dalam hidup. Sikit-sikit dia. Sikit-sikit. Jadi dia panas tapi dia macam dapat sokongan peminat-peminat kan. So dia macam ala-ala. Okay. Yo. Kenapa apa? Nampak penat je ni. Ha? Aduh. Teruk lah ni. Biasalah apa? Ha? Demi Mu Malaysia. Oh, ni kita kalau lakukan apa saja. Ini bang, kalau Najib nampak. Oh, nangis oh, dia. Bagel lah. Oh, tak nangis. Aduh. Boleh tak kalau aku offer diri? Aku macam, excuse me, do you want to take picture with me? No? Tak apa. Tunggu boleh? Nanti awak nyanyi mesti diorang offer. Awak dah offer. Awak nyanyi je diorang mesti nak ambil apa. Menghadap matahari. So dengan menghadap matahari itu, kamera kat belakang akan capture saya punya siluet saja. Saya dah macam artistic shot lah. Tak, that's why we call this magic hour. Orang tak tahu naik ke turun matahari tu. Ha. Kita shoot pak cik tu dulu abang. Sementara matahari ni kita turun nampak bawah sikit. Kat mana pak cik tu? Look at this guy. He's going to be holding that and it's gonna smile. That's it for today. Can we take picture? Can. It's a picture or video? This is video. Oh, it's gonna video. It's gonna be on YouTube. What is your name, Abe? Nazirke. Hi from Kazakhstan. Yay! Just nak ambil gambar sahaja. Nak shoot video untuk hari kemerdekaan. Allah sakitkan dia. Ada. Suruh belakang. Angin tak tanggam. Yang masa tu dia manual lagi. Dia betul tak? Gafar. Gafar. Dia pun dah. Slow mo. Eh, yang bukan macam tu. Ada bawah ni. Let's go. Mandilah mama aje. Dekat ke depan ni. Okey. Yang dekat baju biru, okey. Okay, rolling. Action. Tengok kamera. I really do feel like I'm a famous people right now. Because I am surrounded by few of them. See? Wait, I'm gonna show you. Oh, Shatira, ya Allah. Kenapa you ingat Syifa je? Jom panggil. Jumpa Kim. Lupa lah. Tak ada, selalu. Tak ada lagi, tak bisa dipanggil. Senang betul. Demi negara. Okay.
Hi. To YouTube friends right there. Hello. Kelly dengan Izzat. Yeah. Oh,